Satgas Dasar Berencana Kaputi untuk Polisi Daerah Timur Laut telah melancarkan dua serbuan di Kota Serta Bapina. Hasil serbuan, pihak polis telah berjaya menangkap seorang lelaki warga tempatan di bawah sadana berbahaya 1952. Tangkapan jabatan seorang lelaki Lelaki tempatan berusia 36 tahun ditahan kerana disyaki terbabit dengan aktiviti pengedaran beberapa jenis dadah bernilai lebih RM180,000 dalam dua serbuan di sekitar Jelutong di Georgetown Jumaat lalu. Serbuan yang dijalankan bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Timur Laut itu juga berjaya membongkar makmal mini bagi memproses dadah MDMA atau ecstasy berkenaan. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Sofian Santung berkata, serbuan pertama yang dijalankan di sekitar Jelutong menemukan paket plastik bertulis lime juice disyaki mengandungi dadah jenis MDMA selain ketamin dan pil ecstasy. Katanya dengan dipandu arah suspek, serbuan kedua dilakukan di sebuah rumah sewa di kawasan berkenaan dan merampas dadah disyaki MDMA selain syabu, ketamin, pil ecstasy dan pil erimin 5 selain peralatan memproses serbuk MDMA. Beliau berkata demikian pada sidang media di IPD Timur Laut pada Selasa.